Alam sejahtera semua. Terima kasih kepada saudara pengurusi sementara yang telah mengizinkan saya memberikan ucapan penangguhan. Setinggi penghargaan saya kepada Presiden Pak Tuan Syed Abib yang telah pun menamakan saya sebagai Naib Presiden yang kedua dalam pertubuhan peribumi perkasa wilayah sekutuan. Saya nak bercakap dua perkara saja. Pertama, masalah Convention 153. Saya melihat dari segi perspektif saya bahawa konvensyen 153 itu tidak menghuraikan masalahnya sebab apa saya kata begitu kerana pasal 153 itu dah ada hampir 60 tahun 68 tahun sejak kita buat perlembagaan persekutuan tanah Melayu dan kemudiannya Malaysia tetapi tidak pernah digunakan tidak pernah digunakan seperti mana yang termaktub di dalam pasal 153 itu Iaitu menjaga kepentingan orang Melayu Ataupun kesemuan orang Melayu Kenapa saya kata begitu? Sebenarnya dalam 153 Tak ada apa-apa fungsi pun kesemuan orang Melayu itu Kerana dia terikat dengan pasal 1 Pasal 40 Iaitu yang di Pertuan Agung Bertindak dengan nasihat jemaah menteri Atau Perdana Menteri Jadi dia ikat balik jadi dalam konvensyen 153 Patutnya kita merumuskan Supaya Pasal 153 ini dibetulkan balik Dirombak balik Direformasikan balik Supaya menghapuskan pasal 40 itu Atau perkara 40 itu Yang menghalang yang dipertuan agung Berkuasa mutlak bagi melaksanakan Hak keistimewaan orang-orang Melayu Ini yang mereka saya rasa terlepas pandang Atau tidak membaca teks Pada saya Sehingga sekarang Walaupun dulu kita diwawakan generasi saya Dasar ekonomi baru antara tahun 70 hingga ke tahun 90 Ada 30% kepentingan bumi putera atau orang Melayu Tetapi ianya bukan satu dasar di bawah 153 Ianya dasar yang dibuat oleh kerajaan perikatan masa itu Iaitu membuat dasar ekonomi baru dengan memberikan 30% peruntukan kepada orang Melayu itu sebab saya tidak menyalahkan Tuan Dr. Mahathir bin Mohamad selaku Perdana Menteri masa itu tahun 90 menamatkan DAB ini. Tutup file. Malah unit penyertaan Bumi Putera dalam kentuan-kentuan pun ditutup. Kerana dasar 30% itu tidak keluar dengan satu dekri ataupun satu surat perintah watikah daripada Istana Negara untuk diperuntukkan 30% itu selagi matahari dan bulan ada. Jadi itu sebabnya sekarang kita menghadapi masalah di zaman ini. Katanya peniaga-peniaga bumi putera. Anak Melayu nak pergi ke sekolah pendidikan universiti swasta. Kerana pasal 30 itu, uh, peratus itu tidak terikat dengan 153 ini. Dari itu yang saya katakan gagal kerana kita tidak mencari penyelesaiannya. Itu perkara pertama. Perkara kedua yang saya nak terang, saya hanya dua perkara saya saja nak bercakap. Iaitu pelantikan Hanayu. Saya dengar apa pandangan kawan-kawan yang lain dan juga saya baca dalam media sosial. Hanayo ini kita serang bukan kerana dia Cina. Dia warga negara, dia layak kerana dia tu orang ahli parlimen. Yang kita orang Melayu serang ini dan kita melihat AMNO ini pula hari ini buat kenyataan bahawa tidak tergugat orang Melayu di wilayah Setuan. Saya yang dipertua wilayah Setuan dan saya lahir di Kuala Lumpur. Apa uh, membesar di Kuala Lumpur walaupun lahir di Negeri Sembilan. Saya bersekolah di Sekolah Umum Gombak Lin tahun 59. Sekolah itu pun dah tutup. Yang bertukar nama kepada Sekolah Kebangsaan Isyamuddin. Ha? Saya berkelulusan sekolah Hamidin Baki tahun 1968 ya? Jadi soal Kuala Lumpur ini membesar di depan mata saya Saya tahu Yang kita ma ber tidak bersetuju dengan Hanayo ini Bukan kerana dia Cina Bukan dia balik Kristian Tetapi kerana dia DAP Musuh ketat orang Melayu ini sekarang ini Bukan Cina dan bukan India Musuh ketat orang Melayu sekarang ialah DAP Kenapa dia menjadi musuh ketat kepada orang Melayu? Kerana DAP ini ada ideologi Tingkat bawah sebelum ke komunis Iaitu sosialis dan DAP mengamalkan demokratik sosialis. Demokratik sosialis ini tak boleh menerima Islam agama Islam rasmi, tak boleh menerima bahasa Melayu bahasa kebangsaan dan tak boleh terima hak-hak istimewa -hak orang Melayu. Jadi kalau selama ini DAP berjuang kerana perkara yang tiga ini, dia tidak menjadi salah. Kerana itu ideologi DAP. Jadi saya tahu sangat itu ideologi dia. Yang kita bimbang sekarang ini, apa kena jadahnya orang Melayu di Kuala Lumpur sekarang? Dan UMNO sudah tidak lagi menjadi pelindung kepada orang Melayu ha, Untuk mempertahankan Malah presidennya itu telah membuat uh, uh, Kenyataan Bahawa DAP tidak akan menggugat Kepentingan Melayu Di Dewan Bandaraya Selain Menteri, ialah Datuk Bandar Kuala Lumpur Yang berkuasa Tetapi Datuk Bandar terikat juga dengan Arahan dan Perintah Menteri Dan ada satu lagi bahagian Yang kuat di dalam Dewan Bandaraya Iaitu Lembaga Penasihat Lembaga Penasihat ini pun tidak berguna dia rubber stamp saja. Tak ada main peranan apa-apa pun. Ha? hanya namakan saja lembaga penelitian di BKL tapi tidak berfungsi. Jadi tuan-tuan dan perempuan, kita melihat anak ini selaku seorang Cina, ha, keturunannya, dia akan bertindak dengan kehendak-kehendak kehendak partinya. Ideologi partinya, demokratik sosialis ini. Dia bukan kerana dia Cina Tapi itu perjuangan parti dia Contohnya nanti Bahawa tidak ada lagi Apa-apa untuk orang Melayu Kelebihannya di Kuala Lumpur Kerana bagi DAP Ianya mesti sama rata ha? Dia mesti sama Dengan orang-orang yang lain Kalau kamu nak berjaya Berdasarkan kepada kamu Kerja kuat, merit dan sebagainya Yang itu Kemudian itu Timbalannya pulak daripada Tawau ha? Kita kena mengimbau balik masa lalu kita Kenapakah saya berada di tahun itu Iaitu apabila hendak menjadikan Kuala Lumpur wilayah ketuan. Satu talimat dah diberikan oleh Datuk Arun Idris waktu Menteri Besar Selangor dan juga oleh Tun Razak sendiri yang datang kemudian. Antara satu benda yang perlu saya ingat sampai sekarang ialah 94 batu persegi ini dijadikan wilayah ketuan ialah kerana nak menjaga kepentingan Melayu kerana bimbang satu masa DAP akan menguasai Kuala Lumpur ini. Dari itu tuan-tuan dan puan tak perlu doang bersusah payah untuk bersidang untuk menang pilihan raya. Ha, Perdana Menteri yang beragama Islam, bangsa Melayu yang dilihatkan nasionalis pun menyerahkan jawatan ini dan kemudian dia ditentang oleh AMNO sendiri. Jadi di mana orang Melayu nak mengadu ni? Di mana orang Melayu nak selesai? Dari itu saya dah beritahu di dalam syarat perkasa bahawa kita mesti main peranan balik yang lebih aktif dalam menentukan perjuangan Melayu di Kuala Lumpur ini. Tetapi mana prinsip asal perkasa wilayah persatuan kita berjuang kerana pertama sekali ialah isu pendidikan, kedua isu perumahan dan ketiga isu ekonomi. Tiga ini akan kekal menjadi prinsip hal tujuh perjuangan perkasa wilayah persatuan. Dari itu tuan-tuan dan puan-puan, kita tahun 2026 sempena 80 tahun tahun ini Melayu Union ditubuhkan. Kita ditipu hidup-hidup oleh Melayu Union ini. Kononnya Melayu Union ini meruntuhkan institusi yang nak meruntuhkan institusi Melayu. Tapi berapa orang banyak baca perjanjian Melayu Union. Perjanjian Melayu Union itu ada jasuli juga. Maknanya kalau mereka tumbangkan raja-raja Melayu pada tahun 46, ha? 45, mereka juga akan adakan jasuli. Maka ditubuhkan persekutuan tanah Melayu, raja Melayu pun tanda tangan tetapi amno ambil jasuli sebagai satu isu win-win situation. Bukankah itu namanya kita ditipu hidup-hidup oleh pemimpin-pemimpin yang terdahulu yang mana kita kononnya Malay Union kita menumbangkan Melayu, menumbangkan Inggeris datang balik ke sini tetapi jasoli itu diteruskan oleh Am. Um. Jadi tuan-tuan dan puan-puan saya bersetuju dengan saudara presiden iaitu kita mesti bersekutu. Undangan parti-parti politik Di samping kita membuat kerja kebajikan NGO Kita juga kena memberikan sokongan Kepada mana-mana parti politik Melayu Yang boleh membela Melayu ini Selepas kita lihat selama 3 tahun ini UMNO gagal Di dalam mempertahankan Melayu Itu sebabnya kalau orang Sabah Yang mana eh, agaknya Tak matang politik ke Ataupun mereka lebih matang daripada kita Menolak UMNO dengan BN ini Dengan rasa malu 44 bertanding saya ramalkan tujuh, yang menang enam. Jadi kenapakah kita tidak bangkit untuk tuan-tuan dan perempuan semua bergerak menyokong mana-mana parti politik yang boleh menyokong perjuangan dan misi pertubuhan Peribumi Pertasa Malaysia. Sekian, terima kasih.